Gasak Selebriti. Antara matlamat penubuhan SKO adalah untuk meningkatkan kesadaran pengkarya-pengkarya tempatan Sabah tentang hak-hak mereka ke atas karya-karya ciptaan asal mereka, termasuklah hal hak cipta ke atas karya-karya asal masing-masing. Sejak kebelakangan ini, isu copyright atau cover dan remake lagu selalu dibahaskan di media sosial oleh netizen. Ada yang mempersoalkan kenapa baru sekarang isu ini ditimbulkan, ada yang mempertahankan hak cipta karya masing-masing, ada juga yang mengambil sikap pedulilah, dan tidak kurang juga ada yang menjadi batu api dalam membincangkan isu panas ini. Baru-baru ini, Persatuan Komposer dan Pembikin Video Musik Sabah atau SKO telah mengambil inisiatif mengadakan satu sidang media khas untuk menerangkan secara terperinci berkenaan dengan definisi hak cipta melalui akta sedia ada, serta menerangkan maksud copyright, cover atau remake song mengikut undang-undang dan saluran yang betul. Antara yang sempat hadir ialah Ahli Kehormat SKO Tuan Ashraf Abdullah yang mewakili Tuan Sylvester Kwan selaku peguam undang-undang SKO, Pengurusi SKO sendiri Tuan Asmin Mudin, Timbalan Pengurusi SKO Tuan Justin Yaakob, Timbalan Setiausaha SKO Nonong, Tina, serta beberapa para komposer Sabahan seperti Kainizam Maskor, Walter Francis Kimong, Rodi Sofas, Datu Bat, dan Neldi Vincent mewakili rakan artis di pedalaman negeri Sabah. Diinterview oleh para media yang hadir, Asmin melahirkan pengharapan agar semua komposer Sabahan jangan gentar berhadapan dengan cabaran era digital untuk bersatu hati mempertahankan hak masing-masing, yaitu karya ciptaan sendiri melalui saluran undang-undang yang ada. Kalau dulu kita dalam musik ini kita melalui zaman piring hitam. Lepas itu kita melalui, sebelum itu kita melalui zaman cartridge. Lepas itu kita melalui zaman kaset. Lepas itu CD. Dan memang banyak berlaku konflik-konflik rompakan ini. Oke? Jadi untuk era 2020 ini kami melihat bahwa norma baharu ya. Norma baharu di mana musik ataupun video ataupun digital content ini sudah mulai beralih kepada platform streaming. Platform streaming, jadi kita mencangkakan bahwa selepas ini semua ekonomi, pergerakan ekonomi di dalam music industry ini dia banyak tertumpu kepada streaming. Asmin turut mengecam tindakan tidak bermoral sesetengah netizen atau pengcover yang tidak berusaha mendapatkan keizinan atau kebenaran daripada pemilik lagu ataupun karya yang di-cover, dan dikata main langgar saja. Malahan Asmin sedar yang isu copyright ini akan menyebabkan SKO menjadi kurang populer kepada netizen alam maya dan sentiasa diolok-olok oleh diorang, terutamanya YBNU ataupun YouTuber baru knock up. Tapi walaupun si B ini dia tidak monetize, dia tidak dapat penuhnya, dia tidak dapat apa-apa hasil pun dari itu, dia tidak monetize. Tetapi apa yang akan berlaku kalau si B ini dia melonjak populer dengan lagu asal itu, dan dia mendapat undangan show dan dia mendapat bayaran, dan show dia banyak dia dapat bayaran tanpa memberi sedikit pun kepada si A. Jadi hak ekonomi dia sudah gugur kan. Jadi dia akan berjangkit kalau dibiarkan perkara ini, dia akan berjangkit macam mana? Datang pula yang si dia cover bukan lagu yang si pencipta asal ini, dia cover yang si pilih yang remake ini, dia remake lagi semula, dan dia akan terus meletup, dan dia boleh mendapat faedah-faedah yang dalam bentuk lain seperti batas gubalan ya. Yes, curi atas curi lah kalau dalam bahasa ini. Jadi yang sisi ini pula tiba-tiba mendapat tanda tangan dengan pengiklanan dengan company besar, dan dia dapat habuan tanpa si B pun tidak dapat, apalagi yang kepada yang hak ekonomi ini yang tempuhnya. Jadi perkara ini kan kami lihat sebagai satu ancaman bagi musik yang terdapat di besar khususnya. Dia sangat kontra sekarang ini. Golongan di sebelah sana menganggap anti kepada kami ini mengancam mereka. Memang YouTuber ini di seluruh dunia, musuh bagi YouTuber ini adalah copyright. Dari satu sudut pandangan,
Kemeriahan mengcover lagu dan remake ini akhirnya akan membunuh kreativiti Sabahan itu sendiri dari segi penghasilan ataupun penciptaan lagu-lagu baru yang berkualiti. Maka secara tidak langsung, seni kreativiti di Sabah hanya akan berada di level yang statik saja tanpa ada peningkatan. Kebanyakan netizen, terutama di alam maya, hanya campin berkata-kata di media sosial saja. Namun adakah diorang sedar yang kita sebagai rakyat di negara Malaysia ini tertakluk kepada akta dan undang-undang yang telah pun diwartakan. Asmin turut berkongsi beberapa isu cover dan copyright ini yang telah beliau selesaikan, sehingga menyebabkan video-video cover netizen telah diturunkan daripada channel YouTube diorang masing-masing akibat daripada kesilapan dan kekurangan pengetahuan mengenai Akta Hak Cipta 1987. Case yang kedua ialah juga melibatkan lagu yang sama, yang Sayang Kinabalu, yang direproduce ataupun remake walaupun dikatakan sebagai cover. Tapi bagi kami itu ialah remake ataupun reproduce karena ianya mengubah keseluruhan music content creator tersebut, remove video itu lebih awal sebelum sempat kami lakukan sebarang tuntutan hak cipta. Jadi case itu pun kami berjaya selesaikan di luar dengan izin, dan kesan daripada 3 case ini, apa yang kami dapati adalah reaksi daripada netizen, terutama daripada pangkarya sendiri yang melihat menganggap bahwa SCO ini ataupun persatuan kami ini adalah penghalang kreativiti. Oke lah netizen, ayo mari kita sama-sama belajar mengenai Akta Hak Cipta 1987 ini. Sepatutnya kita membantu karyawan komposer Sabahan kita dengan cara yang betul. Ya, memang betul, kita cover lagu dorang untuk bantu promosi lagu dorang. Tapi tolonglah bantu promosi lagu dorang dengan mengikut saluran yang betul dan dengan izin. Jangan main pakai saja harta orang tanpa izin, atau pendek kata mencuri harta intelek orang. Daripada kita mengamalkan kita-kita juga ini yang ternyata seperti memakan diri sendiri, lebih baik kita betulkan yang biasa, besakan yang betul. Gasak selebriti, kasih bully saja. Kita jumpa di episode akan datang. Bye.